Salam sejahtera Malaysia. Ha, ramai yang tidak tahu perkara ini. Saya ingin beritahu saja, okey. Saya ingin beritahu saja. Dan ini bukan fitnah. Ha, ah ini bukan fitnah, tak ada fitnah langsung. Kalau ini fitnah, memang sudah lama ramai orang kena saman termasuk kerajaan negara Malaysia kena saman. Ramai yang tak tahu tentang perkara ini. Jadi, tuan-tuan dan puan, puan sebagai channel yang neutral, saya akan cuba untuk mengupas, mengupas satu persatu Secara jujur Satu demi satu bakal-bakal calon yang kamu pilih ini Kali ini mengenai Zahid Hamidi Apa yang ramai orang tak tahu tentang Zahid Hamidi? Pertama sekali tuan-tuan dan puan, puan Ramai orang tidak tahu bahawa Zahid Hamidi ini Ada 47 kes di mahkamah 47 pertuduhan di mahkamah Tuan-tuan dan puan-puan. Memang luar biasa belum pernah ada bekas timbalan Perdana Menteri, malah Presiden AMNO yang ada tuduhan lebih 47 pertuduhan dalam satu kes. Najib Razak pun tidak sebanyak itu Tuan-tuan dan puan-puan. Najib Razak tidak ada sebanyak itu dia punya pertuduhan dalam satu kes mahkamah beliau. Tapi Zaida Midi ada 47 pertuduhan. Dan pertuduhan-pertuduhannya itu pertuduhan yang dahsyat-dahsyat belaka. Bukan pertuduhan kecil-kecil. Pertuduhan yang dahsyat-dahsyat besar-besar ni. Daripada 47 pertuduhan itu tuan-tuan dan puan-puan, 12 daripadanya pecah amanah. Kamu faham apa maksud pecah amanah? Tidak boleh dipercayai, tidak jujur. Ah, itulah pecah amanah. 12 daripadanya pecah amanah. Jadi terpulang kepada kamu, kamu mau sokong dia atau tidak, mau calon dia atau tidak, mau vote dia atau tidak, mau pangkah dia atau tidak. Tapi itulah yang terjadi di mahkamah sekarang dan tidak lama lagi keputusan akan diumumkan. Dia ada 12 kes pecah amanah. Jenayah. Kemudian Lapan kes rasuah. Wah, rasuah lapan. Tapi pecah amanah tu. Aduh, macam mana lagi mau percaya dia ni. Dua belas pecah amanah. Lapan kes dakwaan rasuah. Dua puluh tujuh pengubahan wang haram. Melibatkan dana Yayasan Akal Budi. Yayasan pula tu. Dua puluh tujuh pengubahan wang haram. woi. Kalau tiba-tiba saya dah medical dan katakanlah wang itu wang yang diubah menjadi secara haram itu pengubahan wang haram itu diberi kepada orang, saya hanya mau tanya saja lah, wang itu yang sudah diberi itu haramkah halalkah? Jadi kalau yang makan itu dia duit makan duit haramkah duit halal? Ah itu yang saya tidak pastilah. Okay, jadi, nah inilah antara yang bakal dihadapi oleh Zahid Ameedi. Kalaulah dia didapati bersalah tuan-tuan dan puan-puan, kalau dia didapati bersalah dengan tuduhan itu, kalau dia didapati bersalah dengan tuduhan itu, andai saja dia dipenjara. Contoh sama sama jumlah penjara dengan Najib Razak, dengan Najib Razak 12 tahun tambah 69 Dia hanya akan keluar pada usia 81 tahun. 81 tahun baru dia keluar dan berkempen lagi. Itu kalau 12 tahun. Ah, Tontonan perempuan yang dihormati sekalian. 47 pertuduhan. Adakah Zahid Hamidi masih akan boleh dipercaya oleh rakyat Malaysia? Adakah Zahid Hamidi masih akan dapat... memenangi hati rakyat Malaysia dengan percaya apa yang dia kata walaupun dia ada 47 pertuduhan kita nantikan bersama-sama bagi saya selagi dia belum disahkan bersalah selagi itu dia belum bersalah selagi mahkamah belum kata dia bersalah selagi itu dia belum dibuktikan bersalah jadi dia masih layak untuk di di diuji di di Dia layak untuk dipertimbangkan, dia layak untuk menjadi lebih, ber, uh, lebih uh, menjadi berkuasa semula. Ah. terpulang kepada kamu, tiada apa-apa masalah dengan saya. Teruskan saja. Saya hanya beritahu saja. Ah, kebenaran. dan Nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye bye. Memang mengejutkan. Sebelum itu terus sejak kamu komen. Kamu komen Kamu setujukah kalau Zahid Hamidi tidak lagi bertanding? Kamu setujukah kalau Zahid Hamidi sedar diri tiba-tiba? Dia tiba-tiba sedar diri, dia bertobat dan dia tiba-tiba lah sedar diri betul-betul bahawa dia tidak layak untuk bertanding. Nah, contohlah, dia tidak layak untuk bertanding kerana dia ada kes mahkamah dan dia tiba-tiba saja betul-betul tidak mau bertanding. Apa pendapat kamu? Kamu setujukah? Ah, ini betul-betul satu uh, yang amat mengejutkan. Di mana viral kononnya ada ura-ura berita angin. Ah, biasalah Malaysia punya politik dimulakan dengan kabar angin. Kabar angin Nafi, kabar angin Last-last betul-betul kabar angin jadi kabar benar. Ada kabar angin mengatakan bahawa kemungkinan Zahid Hamidi tidak mau bertanding pada PRU 15. Kenapa dia tidak mau bertanding? Tidak tahu kenapa? Mungkin kerana ditakutkanlah. Ah, sialah siapa yang mau mau undi orang yang ah, diragui kan? Ah, begitulah mungkin. Okey, jadi ada satu artikel yang saya ingin bacakan daripada sabudin.com.net. Sabas, jika benar Zahid Hamidi tak tanding lagi. Kalau terjumpa teringin juga nak cium tangannya. <laughs> Kau jelah cium, aku tak mau ciumlah. Uh, sebuah portal berita. Sebuah portal berita telah melaporkan Presiden AMNO Ahmad Zaid Hamidi berkemungkinan besar tidak bertanding dalam PR15 akan datang ini. Wow. Dilaporkan beliau membuat keputusan besar tersebut sebagai satu pengorbanan agar isu yang menyelubungi dirinya tidak dijadikan modal kempen oleh pihak lawan dalam kempen PR15 yang telah pun ditetapkan hari pengundiannya pada 19 November ini oleh SPR Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia. Dikatakan juga dikatakan juga tempat beliau diganti sama ada oleh anaknya Nurul Hidayah ataupun orang kanan beliau sendiri. Orang kanan beliau sendiri daripada AMNO bahagian Baganda tu kerusi parlimen bagan tu itu menjadi milik Ahmad Zahid Hamidi sejak empat penggal yang lalu empat kali lima dua puluh tahun Ahmad Zahid Hamidi tak pernah kalah di sana Okey, so ada laporan berita tersebut yang ditulis di sinarharian.com.my dia punya tajuk Zahid Hamidi tidak bertanding PRU 15 Wah, oh, tanda tanya yang amat besar. Presiden UMNO Dato Sri Dato Ahmad Zahid Hamidi tidak akan bertanding bagi mempertahankan kerusi Parlimen Bagan Datuk yang disandangnya sejak empat penggal lalu dalam pilihan raya umum ke-15 PR15 ini. Sinar difahamkan tempat beliau akan diganti oleh sama ada anaknya, Nurul Hidayah ataupun orang kanan beliau sendiri. Pemimpin yang berusia sekarang 69 tahun itu membuat keputusan besar tersebut sebagai satu pengorbanan agar nama dan isu yang menyelubungi dirinya tidak dijadikan modal kempel lawan dalam PRU 15 yang telah pun ditetapkan pada 19 November ini oleh Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia. Langkah itu sekaligus menjawab teka-teki berhubung sokongan penuh amnu amnu bahagian dat kepada Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob sebagai calon Perdana Menteri jika Barisan Nasional ditakdirkan menang. Pada 23 September yang lalu, Ahmad Zahid Hamidi dilepaskan dan dibebaskan oleh Mahkamah Tinggi di sini atas 40 pertuduhan rasuah berhubung kontrak visa luar negara VLN. Hakim Datuk Muhammad Yazid Mustafa memutuskan demikian selepas mendapati pihak pendakwaan telah gagal untuk membuktikan kes prima facie terhadap bekas timbalan Perdana Menteri itu. Ahmad Zahid didakwa di Mahkamah Seksyen atas 40 pertuduhan menerima rasuah daripada syarikat Ultra Kirana Sdn Bhd. Bagaimanapun beliau masih lagi berdepan dengan 47 pertuduhan lagi dengan 12 daripadanya membabitkan pecah mana, 8 kes dakwaan rasuah dan 27 pengubahan wang haram melibatkan dana milik Yayasan Akal Budi. Salam sejahtera Malaysia. Apa pendapat kamu? Sila komen.